welcome to Ziana channel. Okay, hari ni Husna nak share DIY decoration for girls bedroom. For boys, jangan kecil hati pula. Tempoh PKP kan dilanjutkan. InsyaAllah nanti kita akan come back dengan video decoration untuk boys bedroom. Okay, for those yang dah tengok kita orang punya previous video DIY wood letter, tapi masih lagi blank, masih lagi sama-sama tak tahu kat mana nak lekat, kat mana nak gantung tulisan tu. Jangan risau sebab dalam video kali ni kita orang akan share contoh-contoh dan idea kat mana tulisan ni sesuai dilekatkan. Okey, kita orang juga akan tunjuk macam mana kita orang buat bentuk bumbung ni, macam mana kita orang buat katil ni. Okey, katil dekat sebelah ni dia adalah pull out bed. See, meaning 2 person can fit in this bedroom. So, kalau you guys nak tengok transformation bilik ni, make sure korang stay tuned till the end.
So, macam mana? Nampak macam mudah kan? Nak tahu susah atau senang, apa kata dalam tempoh masa PKP yang diberikan ni, masing-masing cuba buat your own room makeover. Dan pada siapa-siapa yang suka dengan wood letter yang kami hasilkan ni, boleh buat pembelian di IG kami, ziena.my. Okay, for girls bedroom, kita dah selesai. Untuk boys, kita nak buat tema apa je? Kalau korang nak tahu, make sure korang subscribe dan tekan butang notification untuk get update on our next video. So, sampai jumpa lagi. Bye-bye.